Saya ada baca Facebook benda pula ni. Seorang tu kata beliau mengenal ustaz masa ustaz remaja dulu. Dan dia cerita dalam Facebook sejarah hidup ustaz masa muda. Ustaz jawab, pecah bodoh. Saya pun terbahak-bahak, ketawa suka sangat. Adakah menceritakan sejarah hidup seorang tanpa kebenarannya sama ada dalam Facebook atau dalam berbuah-buah berdosa? Apakah hukumnya? Jawabnya, ada benda yang kita boleh cerita, ada benda yang kita tak boleh cerita. Kalau benda tu benda yang menyebabkan jadi aib, umpamanya dia dulu-dulu berzina, kita tak boleh cerita. Kalau dulu dia tu kaki judi, tak boleh cerita. Kalau dulu dia kaki rapuang, dia kaki minarok, hak tu haram kita cerita. Walaupun tuang dia reda, tak boleh. Tapi kalau cerita kena kalang, kata dimaaf, tak ada masalah. Nakal dulu, nakal dulu, tak kasi kebangi, lawak dulu, jangok, hak tu tak ada hak tu. Hak tu benda tu tidak mengaibkan orang. Orang boleh terima, tak ada masalah. Jadi tengok-tengoklah benda apa kita nak kebel. Nak, tapi kadang-kadang hak niat dia lah, orang muda-muda, hak sejik-sejik ni kadang-kadang. Nak, kawan tu memang jahat lama dah dulu. Neh. Ha, tapi dia ni baik dah, menghampiri masjid, beli piyok, pakai jubah, mari sejik. Nak, orang sejik pula bunyi. Nak, orang tanya, baiklah dia tu mari sejik dah. Tu bila jawab, hush, mula kenal lagi. Dulu aku tahu tu. Kepong kau puang pagi petang tu. Tu tu bila tu jahat. Ikat, lepor kat sarang kengge. Kawan tu dah baik dah, nak mendekati, nak surah masjid. Tak salah kata gitu, pergi pecah bol dia buat apa. Nak, kalau kata gini boleh lah. Oh dulu nana, ni bagus, mari sejik. Haa, jamin gitu. Ni dah, oh dulu bukan kata ayam, ngegok-gok bahan. Oh bini-bini tu, ngegok dah tu orang sekali tu. Tubik J masuk J. Nampak ilan ni tu, serba putih. Dulu serba hitam, makan lopeng. Oh, agak lah. Ada jenis nyak gitu. Bukan sejik ni lah. Nah, ini something gitu. Neh, tak boleh kata gitu. Patut dah kita tengok kawan tu jahat lama, dia baru mari sejik. Patut tu imam tu bila cuik dah. Mari tu. Walenggut mari tu. Hang. Walguan ni, lepas payah kat pergi, peluk dia. Hang, kerana dia dulu gestar. Dulu kepala malaung, peluk dia. Nah, Allah comel, pakai gini manis, nampak gini-gini. Baru dia syok. Jet sikit, pong sikit. Mari kita minum air, makan kedai. Tok bila bayar malam ni, malam esok Tok Imam bayar. Nak, seronok lah sampai gini semua sambutan. Dah aja pergi surah, mari surah. Tok Imam buat gitu, suka tak dia? Nak hari pula, malam esok sekali lagi, Tok bila pula, bayar. Nak, roti telur, malam roti canak, malam ni roti telur. Seronok lah dia. Seronok lah. Malam esok dia mari pula. Hari ketiga, dah rawat gitu ke dia? Mari tak? Mari lah pula. Malam ni ada lah pulak semayang. Tapi kalau ditanya dah malam ni, tak akan pulak. Ramai anak-anak malam. Gitulah.